So pada pukul 11 malam 15 September, Presiden Mexico akan pergi ke National Palace dan bunyikan loceng yang sama yang Hidalgo telah bunyikan. ¡Viva México! ¡Viva! ¡Viva México! Assalamualaikum. Welcome to my channel Meng Mahawangsa. Kepada mereka belum subscribe, tekan butang subscribe sekarang. Dan jangan lupa tekan butang notification supaya dapat update video yang terbaru. Hari ni ialah episod 2 Overland Latin America. Sebelum ni aku telah cerita trip aku dekat Cuba, tapi sekejap je lah aku kat sana sebab berlakunya Hurricane Irma yang telah delay flight aku 4 hari juga, dan aku dah ada tiket ke Mexico. Flight pun tak lama sangat. Aku sampai je airport, line pula panjang. Tapi selepas immigration tak ada masalah. Kita orang Malaysia boleh masuk 6 bulan tanpa visa. Aku sampai Mexico je tapi aku tak ada tempat duduk sebab dekat Cuba tak ada internet. So aku booking bila aku dapat internet daripada airport ni lah. Nampaknya macam banyak muka Melayu. Rasa macam kat Malaysia sebenarnya. Tapi diorang ni Mexican or Latino. So aku carilah hostel paling murah dan aku naik metro lah. Lokasi hostel aku ni dekat Colonia Guerrero. Bila aku keluar daripada metro station berdekatan dengan hostel aku, masa aku nak jalan tu, kawasan dia macam bukan tempat orang kaya lah. Cuak jugalah jalan time malam-malam ni sorang-sorang sebab banyak orang nasihat jangan jalan sorang-sorang kat dalam kawasan Latin America ni. Bila aku sampai kat hostel je, dah lain macam sikit lah sebab tak ada orang luar, tak ada turis. Semua orang lokal dari merata tempat di Mexico lah. Dan pada hari esoknya aku jumpa kawan lokal. Dia kata area hostel aku ni antara area yang paling bahaya jugalah dekat Mexico City, di mana berlakunya gang fights, kartel-kartel bergaduh dekat sini lah. Samuel Delgadillo y la mujer que lo acompañaba es Itatí Maldonado Alba, hija del Betito, presunto líder de la organización. Dan bila dia cakap macam tu aku pun cuak lah. So aku pergi ke hostel aku dan ambil bag, terus pack dan keluar lah. So now I'm in Mexico City. So antara task pertama aku dekat Mexico City lah untuk cari travel buddy, di mana dia travel solo dan aku pun travel solo, dan lebih baik kita bergabung dan travel sama-sama untuk safety. We met on Couchsurfing, so we will probably travel for the next week together. So I'm heading to the city. Dan on the way bila aku pergi ke sentro ni, aku sedar yang banyak bendera Mexico lah merata-rata. Rupanya hari esok tu ialah hari kemerdekaan Mexico. So this is the main square of Mexico City. So bila aku jumpa SG, dia dah plan lah nak pergi mana. Aku follow je lah. Dengan aku pun tak pandai cakap Spanish, dia boleh cakap Italian lah. Italian dengan Spanish ni ada basic root Latin language lah. So boleh faham lah. Kita orang redah lah naik metro, naik bus, jauh sikit lah. I met Ezgi. She helped me around. And the first thing she said is to come here. We are in Xochimilco. Yeah. It's so nice place. There is boats. So kita orang naik lah boat ni 3 jam dan tengok pemandangan lah. Xochimilco dia terletak di bahagian selatan Mexico City, dan dia orang ada macam gondola yang dia orang dipanggil trajineras. So habis je trip kat Xochimilco ni, SG bawa pergi jumpa dia punya host Couchsurfer lah, dan dia telah bawa kita orang pergi celebrate Merdeka malam tu. Hari Merdeka diorang ni diorang panggil Grito de Dolores ataupun Cry of Dolores. Seorang Catholic priest, Miguel Hidalgo y Castillo, telah bunyikan loceng untuk bermulanya perang. Perang ni untuk menentang penjajah Spain lah, dan perang ni telah berlaku selama 11 tahun. So pada pukul 11 malam 15 September, Presiden Mexico akan pergi ke National Palace dan bunyikan loceng yang sama yang Hidalgo telah bunyikan. Dia orang telah pindahkan loceng ni ke National Palace ni lah. ¡Viva México! ¡Viva! ¡Viva México! ¡Viva! ¡Viva México!
hari cuti sempena hari Viva la Mexico, hari merdeka dia orang, dan sangat ramai di bandar. Aku pun telah dapat tempat baru Couchsurfing, di mana couple lah yang telah host aku kali ni. Dan host Couchsurfer aku bawa aku jalan-jalan makan juga. Tapi aku boleh cakap yang aku makan vegetarian dan cheese sajalah. So selepas Mexico City, aku pergi ke Puebla dengan SG. Puebla tak jauh sangat lah, dalam 2 jam naik bas. Dan bila sampai Puebla, kita orang jumpa geng local Couchsurfing. Dan diorang ada plan nak pergi festival kat Cholula. Kena drive jauh sikit lah daripada Puebla. Festival ni berada kat San Andreas Cholula. Dan San Andreas Cholula ni ialah the biggest pyramid in the world. Tetapi piramid ni telah diambil oleh alam semula jadi. So piramid ni dibina semasa Aztec punya civilization lah. Pada abad ke-16, Spain telah menjajah kawasan ni. So now we're on top of pyramid. When the Spaniards came, they built a church on top of this pyramid. This is golden chocolates. It's delicious. You should try. It's like cornflakes. Yeah, it's very salty. Muchas gracias, doña. Tenga buen día. So malam tu kita orang pergilah jumpa host Couchsurfing yang nak kasih kita orang tempat tidur. Bila nak jumpa dia ni agak cuak jugalah, sebab dia tak pernah ada sesiapa yang duduk dengan dia sebelum ni. Agak gamble juga. Tapi bila jumpa, dia memang seorang yang baik lah. Okay, this is my second day in Puebla, so it's a really nice small town. It feels more safe better than Mexico City. So kita orang jalan-jalan lah kat bandar Puebla ni. Bandar dia kecil je, tapi ada kedai-kedai manisan, ada bahagian yang untuk artis-artis. So this is Artist Square. In Puebla, they are well known for artists. So this whole street is full of artists and drawings. Oh, cool, John Lennon. Tiba-tiba ada protes dekat tengah bandar ni. Ramai orang pakai baju warna putih. Protes ni ialah untuk keselamatan student-student dekat universiti. Oh, there's some demonstration because one week ago there's a girl who took a Cabify and she died. She got killed, got murdered. Dekat Mexico time tu perkhidmatan macam Uber agak kontroversi, bahaya jugalah. SG ni memang rajin lah jumpa traveller daripada Couchsurfing. Adalah advantage jumpa Couchsurfer ni, mungkin kita boleh jalan sama-sama. Contohnya dia jumpa seorang minang Russian ni daripada Couchsurfing. Aku pun follow je lah. Kita orang pergilah jalan-jalan dekat Los Fuertes y Loreto. Dekat sini ialah fort di mana orang Mexico telah tewaskan orang Perancis. Oh, this is the fort. This is where the Mexicans beat the French. But it's closed today because it's Monday. Fuerte de Loreto. Alright guys, sampai sini ialah cerita aku untuk Mexico hari ni. Trip Mexico aku ni panjang. Selepas ni aku akan cerita di mana aku telah pergi ke pantai di laut sebelah Pacific Ocean, Puerto Escondido, di mana aku telah jumpa busker dari Malaysia, kawan uni aku, dan kita orang pergi surfing sama-sama di sana. Ada video tak satu? Dan seperti biasa, lagi sekali kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Jangan lupa tekan butang notification, komen dan like. I'll see you on my next video.